Hey guys, now kita nak review kasut Coach Mod Driver in khaki dan juga mahogany. Kasut ni menggunakan material kotak canvas and leather macam korang boleh tengok ni. Outsole dia menggunakan material rubber macam biasa. Bahagian heel menggunakan material leather and macam korang boleh tengok tu dekat heel counter dia menggunakan rubber and ada logo Coach kat situ. Even insole dia pun menggunakan leather. Sama juga untuk color kaki. Korang boleh tengok ni. Detail semua Hakim akan letak kat bawah. So korang nak beli, boleh WhatsApp Hakim.